Hello guys, bersama saya lagi dalam A Red Nopper Channel Masih lagi kehangatan dan juga kepanasan Aa, berkaitan dengan kes 1 BestariNet yang mana SPRM membuat kenyataan mereka akan memanggil mantan menterinya. Aa, dua nama yang disenarai adalah Muhyiddin dan juga uh, Mazir sahabat semua. Dan hari ini saya ingin membawakan anda respon terkini ya daripada Mazir berkaitan dengan Kenyataan daripada uh, pihak ISPRM Bahawa beliau ada antara yang tersenarai untuk dipanggil Untuk uh, disiasat ataupun membantu siasatan dan sebagainya Jadi sahabat semua saya ingin membacakan kenyataan media ini Tapi sebelum itu jangan lupa juga ya dalam uh, Jangan lupa juga untuk terus support Orang right Endapa Channel Dengan cara tekan butang subscribe, like dan share Semoga kita uh, ikuti berita gempa hari ini Wan Bestarinet, SPRM siasat 30 saksi Dan antaranya Mazir dan juga Muhyiddin Juga dalam uh, senarai Jadi kalau kita lihat ya kenyataan penuh uh, media ini Yang mana menyatakan SPRM sedang mempertimbangkan Untuk memanggil bekas Menteri Pendidikan Mazir Khalid Bagi membantu siasatan kes Wan Bestarinet Yang membabitkan sebuah syarikat yang dilantik oleh Kementerian untuk menyediakan perkhidmatan jalur lebar Kepada 8,000 sekolah di Dakwa Yang mana sekolah ini di Dakwa membuat tuntutan palsu Jadi menurut sumber yang rapat dengan siasatan tertentu Nama Mazir adalah antara yang uh, dalam senarai penyiasat, uh, penyiasatan Selain bekas Perdana Menteri Iaitu Muhyiddin Yassin Itulah orang kata Muhyiddin saja Sebenarnya bukan hanya tertumbuk pada zaman Muhyiddin saja Orang lupa tentang masa kali dia pernah jadi menteri pelajaran selepas Muhyiddin dipecat jadi dia memutuskan untuk meneruskan projek ini. Jadi ada dua bekas menteri yang kami cadang untuk dipanggil kalau ada keperluan kerana menteri uh, kerana menteri adalah orang yang memutuskan perkara dasar kita su kata sumber itu yang enggan namanya didedahkan. Jadi SPRM baru-baru ini mengancarkan siasatan ke atas projek One Starinet yang dianugerahkan oleh Kementerian Pendidikan YTL Communications berat pada 2011 atas dakwaan pembayaran tuntutan palsu yang mana program ini bernilai sebanyak 4.47 bilion ringgit yang dianugerahkan melalui tender terbuka bertujuan untuk melengkapkan lebih 10,000 sekolah di seluruh negara dengan perkhidmatan jalur lebar dan mewujudkan persekitaran bilik darjah maya. Muhyiddin adalah Menteri Pendidikan ketika itu. Uh, jadi ini antara kenyataan ya daripada ISPRM uh, Ya mana Ketua Pesuruhjaya SPRM juga ketika dihubungi berkata dia tidak menolak kemungkinan pihaknya akan memanggil Mazir atau Muhyiddin untuk merekodkan kenyataan yang berkaitan uh, mereka ya berhubung dengan uh, dengan kes itu. Jadi ditanya maklumat terkini kes itu Azam berkata penyiasatan uh, penyiasatan SPRM sedang berusaha untuk mengesahkan tuntutan bulanan yang dibuat oleh syarikat tersebut. Itu antara uh, kenyataan ya daripada Ketua Pesuruhjaya Jadi kalau kita lihat sahabat semua uh, kenyataan ya daripada siapa nih Mazir ya, apakah respon beliau ya berkaitan dengan isu ini? Jadi saya cari dulu ya respon si apa nih tadi sudah jumpa One Bestarinet, Mazir. Jadi saya tidak jumpa, tapi uh, respon ya, respon terkini daripada Mazir adalah beliau menyatakan ya akan memberikan kerjasama sepenuhnya ya kepada uh, pihak SPRM untuk membantu ya siasatan itu. Jadi itu antara kenyataan daripada uh, Mazir Khalid ya yang juga turut disenarai sebagai orang yang akan dipanggil oleh uh, pihak SPRM. Ya selain daripada Uh, Muhyiddin Yassin. Okey, ini dia. Jadi ini antara respon daripada Mazir katanya tiada halangan ya. Katanya tiada halangan uh, bantu uh, siasatan SPRM ya berkaitan dengan kes One Bestarinet ini. Jadi itu antara kenyataan beliau. Jadi kalau kita lihat kenyataan penuh ini, Datuk Seri Mazir Khalis setakat ini belum lagi menerima notis arahan untuk hadir ke Pejabat uh, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia berhubung siasatan kes projek Wan Bistarinek ya, Kementerian Pendidikan. Jadi bekas Menteri Pendidikan antara tahun 2015 hingga 2018 itu berkata, beliau hanya dimaklumkan mengenai perkara itu melalui laporan portal media yang menyebut namanya antara individu yang akan dipanggil oleh pihak SPRM untuk membantu siasatan tersebut. Jadi saya tidak ada sebarang halangan katanya dan bersedia untuk memberi kerjasama untuk membantu siasatan SPRM pada bila-bila masa jika saya diperlukan hadir memberi keterangan kata Mazid dalam kenyataan hari ini. Uh, itu dia sahabat semua. Ha, uh, responnya daripada ha, uh, Khalid, uh, Mazid kali ya berkaitan dengan isu ini. Jadi kalau kita lihat kenyataan uh, Suruhanjaya pada 6 September 2024 Suranja Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM ingin menjelaskan bahawa siasatan yang dijalankan terhadap YTL Communication Seri Berhad membabitkan tender perkhidmatan One Way Sarinet Kementerian Pendidikan yang bernilai 4.47 bilion adalah bersifat telus katanya adil dan profesional tanpa campur tangan mana-mana pihak. Jadi untuk makluman siasatan SPRM adalah berdasarkan aduan yang diterima melibatkan beberapa dakwaan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa yang melanggar peruntukan undang-undang termasuk akta SPRM 2009. Siasatan terhadap YTL ini berdasarkan maklumat menerusi laporan Jabatan Kuasa Siasatan Tadbir Urus, Perolehan dan Kewangan Kerajaan yang baru diterima pada Ogos baru-baru ini selain laporan Jabatan Kuasa Kira-kira Wang -kira Negara (PAC). Hasil dua laporan ini menedakan terdapat beberapa kelemahan antaranya seperti aspek capaian liputan jalur lebar yang rendah, kelemahan teknologi infrastruktur lokasi sekolah selain capaian jalur lebar yang tidak menyeluruh. Jadi terdapat juga maklumat awam serta aduan daripada pihak tertentu mengenai projek ini yang gagal memberikan capaian jalur dengan kelajuan sebagaimana yang dikehendaki dalam membantu proses pembelajaran di sekolah yang lebih efisien. Selain itu berdasarkan maklumat yang diterima tender perkhidmatan One Base hari ini pada asalnya dirancangkan untuk tempoh 15 tahun membabitkan jumlah ya RM4.47 bilion namun dipendekkan kepada 7 6 bulan, 7 tahun 6 bulan tanpa ada pengurangan dari segi nilai kontrak. Fu. Ya sepatutnya kalau 5 tahun 4 juta uh, 4 bilion ringgit itu kalau dikurangkan kepada 7 ke 6 tahun sepatutnya ya dia separuh ya mungkin 1 juta atau 2 juta uh, 2 bilion. Tapi kenapa dikurangkan tapi bayarannya tetap sama? Jadi itu Uh, kemuskilannya sahabat-sahabat semua Jadi sehingga kini siasatan mendapati Kerajaan perlu menanggung sebanyak 176 juta yang dituntut oleh Syarikat berkenaan Namun maklumat tuntutan tersebut Belum dapat disahkan oleh kerajaan selain kerugian sewaan pencawang ter, uh, telekomunikasi Bagi lima, tempo 5 tahun Sejak 2019 Yang dianggarkan berjumlah 10.8 juta ringgit Justru Tidak timbul isu mengapa siasatan dibuat Setelah projek banwisan ini tamat pada 2019 kerana menjadi tanggungjawab SPRM untuk menjalankan siasatan secara profesional apabila mendapat maklumat baru khususnya melibatkan peruntukan dana kerajaan untuk pembangunan negara. Jadi sehubungan itu SPRM uh, berharap katanya orang ramai tidak membuat sebarang spekulasi isu ini kerana uh, isu rasuah penyelewengan salah guna kuasa seharusnya tidak boleh dikompromi kata dalam kenyataan daripada uh, pihak SPRM itu. Jadi ini antara perkara dan juga perkembangan ya berkaitan dengan isu ini sahabat semua. Jadi dua bekas menterinya akan di setelah pun disenerai ya untuk uh, dipanggil dalam masa terdekat ini untuk disiasat. Ha, termasuklah Muhyiddin Yassin sahabat-sahabat semua. Alright, so apa pandangan anda? Anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen. Tapi ingat komen dengan cara berhemah. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayu tepuk dada tanya selera. Sekiannya daripada Orang Nampak Channel, saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.